Okay, assalamualaikum. Hari ini saya nak ajar, nak share cara tukar gigi semua. Ini gigi servo dah rosak. Okay, mula kita beli gigi gigi baru. Gigi dulu bahagian sini ya. Gigi dulu bahagian sini, belah sini elektronik. Buka dulu skru dia. Okay, gigi ni dah rosak. Okey. Macam ni ya, kedudukan dia. Senang je benda ni. Cabut je ni. Tapi ingat kedudukan gigi dia. Okay. Kita tengok gigi yang mana yang rosak. Elok. Nampak cantik. Yang ni. Okay. Ni yang ni gigi dia dah patah. Lain semua cantik. Okey. Kalau nak jimat tak payah tukar semua. Tukar yang rosak aje. Cari. Gigi baru. Tenang je. Letak macam ni. Masukkan. Video kurang cantik gelap. Okey, kedudukan dia dalam. Lepas tu cari takuk dia dalam ni. Dia ada takuk. Sama macam sini dalam ni. Okey, dia ada takuk kat sini. Okey, kat dalam ni pun ada takuk. Sorry, kotor sikit. Saya malas nak lap minyak ni.
cantik dah. Cari kedudukan yang ngam. Jangan pusing-pusing benda ni, eh. Jangan pusing-pusing. Benda bila kita pusing benda ni lah yang buatkan dalam tu akan rosak. Okey. Punca ni dah lama dah dikenalpasti, tapi baru hari ni dapat spare part dia. Okey. Okey, siap. Spare part ni boleh dapat kat kedai-kedai. Tengoklah ada kedai-kedai yang ada, ada kedai-kedai yang tak ada. Sekian, assalamualaikum.